bersama dengan Mira Rosli. Selalunya Mira ni busy shooting dengan photoshoot, tapi hari ini cuti. Mira nak bawa anda semua teman Mira pergi manjakan diri dengan rawatan Aura White Skin Spa. Jom. Mira dah ready. Korang mesti tak sabar kan nak tengok? Dah, tak payah cari Mira. Nak tidur. Kan cakap macam cuti hari ini kan? Mira, bangun. Siap dah. Dah? Oh, sekejapnya. Satu jam setengah. Untuk yang tak berkesempatan nak pergi spa, tak apa. Mira nak kongsikan kelebihan tentang set penjagaan wajah Aura White Skin Spa. Yang pertama, kita gunakan cleanser. Senang je cara dia. Picitkan sikit di tapak tangan. Baik. Bersapu dekat muka. Lepas tu bilas. Yang kedua, lepas muka dah bersih, picitkan sedikit serum. Dan sapu ikut urutan ke atas. Pada waktu malam, kita boleh sapukan night cream. Juga ikut urutan yang sama. Pada waktu siang, kita boleh gunakan CC cream yang mengandungi SPF 35 di mana ia boleh melindungi kulit anda daripada sinaran matahari. Muka pun dah bersih, dah fresh, hati dah senang. Jadi Mira dah tak banyak masa dah. Mira nak kena pergi shopping. Jadi selamat mencuba kat rumah tu. Mira nak gerak dah. Bye-bye, shape-shape meletak.